Satu sistem baharu bagi menyediakan bekalan air terawat dan bersih kepada penduduk di Kelantan, Sabah dan Sarawak sedang dikenalpasti. Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Dr. Xavier Jayakumar berkata ia termasuklah mempertimbang cadangan memproses dan merawat air menggunakan sumber semula jadi sedia ada, termasuklah penuaian air hujan serta bekalan air bawah tanah. Jelas beliau, sistem baharu yang dibangunkan menerusi kerjasama strategik antara kerajaan negeri dan syarikat swasta itu menyasarkan untuk menyelesaikan isu bekalan air bersih dan terawat ke negeri-negeri terlibat dalam tempoh 5 tahun. Air ini ialah satu isu yang katakan human rights issue. Semua orang kena dapat. Water is life and life is water. And sebab itu saya minta kerjasama dari semua pihak, dari kerajaan dan juga dari swasta. Dia menyatakannya kepada pemberita selepas merasmikan Forum Pengurusan Air Malaysia keempat di Putrajaya. Setakat ini, 97% penduduk di Malaysia telah menerima bekalan air bersih dan terawat.